Asan skrada ni kita nama dalam game find the code 2, okay? Mana kod dia ni? Mana kod dia? Bawa ni ke? Ke apa? Almari ni ke? Aisyah, okay. Stage 1. Empat lima lapan. Yay! Stage 2. Sambil okay. Okay. Enter. Woohoo! Kita dah masuk stage 3, guys. Menkutnya kat atas tu eh. Kat atas pokok. Ah, dah cuba. 758. Let's go. Stage 4. Merekod ni. Merekod. Where is the code? Ke belakang ni ke? Enam, enam, dua. Yes! Stage 5. Apa saya panjang sangat ni? Menekutnya. Menekut, menekut. Where is the code? Eh, bukan. Yang stage 5. Mana kodnya? Mana kodnya lah, hai. Mana kod? Kita tekan enter. Woohoo! Kita dah sampai stage 6. Mana dia ni? Kat bawah-bawah ni ke? Manalah? Dia sorok kod ni eh.
Waktu-waktu cenilah dia kena cari. Okay, sini tak ada, sini tak ada. Okay. Batu ni sini tak ada. Ha, ada dua. Tapi ada ke situ. Cepat, cepat. Ha. Wait, what? Oh, Syar tahu dah. 187. 187. Yay. Lepas. Kita kena cari belah situ ke lah? Kita kena cari belah situ pula. Ha. Sini. Oh, 4-4. 9-0. Wih, salah-salah. 6-0. Okay, tekan enter. Ah, tes 8. Kod dia belah mana, guys? Ke atas pokok ni ke? Ke atas pokok ni ke? Ha? Dekat atas pokok ni ke? Okay, batu kedua. Manalah, hai? Kat bawah-bawah ni ke? Ha? Manalah kotnya? Ya Allah. Ini kisah. Kalau yang ni sudah. Atas tu kot. Ini kot. Manalah kot ni? Kita tak boleh zoom. Kita kan zoom sikit je. Nak cari pun tak boleh. Nak main. Kita nak main token shop. Tak apa. Baiklah, itulah dia sahaja. Okay.